Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Imam Al-Farid. Saya dari Prodi Pendidikan Agama Islam, Fakultas Agama Islam, kelas 1A. Di sini saya akan menjelaskan perbedaan hadis riwayah dan hadis dirayah. Hadis suatu pengetahuan yang disandarkan kepada junjungan besar Nabi Muhammad SAW secara khusus, sama ada perkataan, perbuatan, takrir, sifat, dan tingkah laku. Sejarah pengembangan ilmu hadis riwayah pada zaman Rasulullah. Segala perkataan, perbuatan, dan takrir baginda merupakan pengakuan pengajaran. Ada juga yang disampaikan oleh Rasulullah adalah benar karena baginda maksum. Para sahabat menghafal hadis-hadis Rasulullah karena masyarakat Arab pada masa itu buta huruf dan mempunyai daya ingatan yang kuat. Selanjutnya pada zaman sahabat, selepas Rasulullah wafat, kebanyakan para sahabat yang masih tidak melaksanakan penulisan dan pembukuan secara formal. Namun ada di kalangan para sahabat yang pandai menulis. Selanjutnya pada masa zaman tabi'in, kemunculan hadis palsu disebabkan pengikut-pengikut mazhab seperti Syiah, Mu'tazilah, dan Khawarij. Kekurangan penghafal hadis yang berpindah ke negeri lain atau mati syahid. Timbul inisiatif ulama hadis untuk menyelidiki hadis. Khalifah Umar bin Abdul Aziz mengarahkan Muhammad Hazam untuk mengumpul dan mencatat hadis daripada haflaz seperti Amrah bin Abdurrahman. Usaha diteruskan oleh Ahmad mengumpul, membukukan, dan mengedar ke seluruh pelosok-pelosok negeri Islam. Usaha berterusan hingga zaman Bani Abbasiyah, Abu Ja'far Al-Mansur. Usaha diteruskan oleh Ahmad, Muslim, Syihab, Az-Zahri mengumpul, membukukan, dan mengedar ke seluruh pelosok-pelosok negara-negara Islam. Beliau mengarahkan Imam Malik bin Anas menyusun buku hadis, hasilnya kitab Al-Muwatta. Awal kurun ketiga berlaku ledakan pembukuan hadis. Kitab-kitab tersebut dikenali sebagai Sunan As-Sittah. Sejarah perkembangan ilmu hadis riwayah berkembang seiring dengan perkembangan hadis riwayah. Sekitar 40 tahun selepas hijrah telah timbul fitnah dipelopori golongan Syiah dan golongan Asabaiyah. Perselisihan pendapat antara mereka dan Aswaja mendorong mereka mencari hujah berdasarkan syarak, mencokong pendapat mereka tetapi gagal. Hadis dirayah, suatu ilmu mengetahui keadaan, sanad dan matan sama ada diterima atau ditolak serta perkara yang berhubung kait dengannya. Nama-nama lain bagi hadis dirayah. Yang pertama, ulum al-hadis. Yang kedua, usul al-hadis. Yang ketiga, mustalah al-hadis. Faedah ilmu hadis dirayah. Yang pertama, mengetahui pertumbuhan dan perkembangan hadis dan ilmu hadis dari masa ke masa sejak Rasulullah SAW sampai masa sekarang. Yang kedua, mengetahui tokoh-tokoh dan usaha yang telah dilakukan dalam mengumpulkan, memelihara, dan meriwayatkan hadis. Yang ketiga, mengetahui kaidah-kaidah yang digunakan oleh para ulama dalam klasifikasi hadis. Usaha yang dijalankan oleh ulama hadis berlakunya pembukuan buku hadis yang menggunakan prinsip-prinsip, kaidah-kaidah, serta istilah-istilah ilmu hadis seperti istilah hadis marfu, mauquf, maqsud, mursal, manqatok, dan syadz. Antara para ulama hadis yang dianggap sebagai orang pertama memperkenalkan
ilmu hadis Islam Imam Az-Zuhari. Dalam kitab Ar-Risalah dan Alam yang dikarang oleh Imam Syafi'i terdapat juga istilah ilmu hadis serta pengkaedahannya. Gelombang penulisan ilmu hadis terus berkembang dari masa ke masa dan terhasillah kitab-kitab. Cukup sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.